Hai 同学们，我是张老师。Hari ini kita nak sambung belajar听那是什么声音。Okay, buku aktiviti kamu. Okay, kita baca dulu. 小鸡叽叽叫，小鸡叽叽叫，小狗汪汪叫，小狗汪汪叫，小牛哞哞哞叫，小牛哞哞叫，小猫咪咪叫，小猫咪咪叫。给小鸡叽叽叫。OK, ini ialah apa? Ini ialah 小牛，小牛哞哞叫。OK, so ini 小狗，小狗汪汪叫。Tulis dua. OK, ini 小鸡，小鸡叽叽叫。小猫，小猫咪咪叫。OK, yang ini kamu kena lukis arrow. OK, penjuru macam ni. Okay, dan akhir sekali kamu boleh dapat perkataan ayat 小牛喜欢吃青草，小牛喜欢吃青草。Okay, 小牛喜欢，喜欢 maksudnya suka, 喜欢ialah suka. 吃青草 makan grass, rumput. Okay, 小牛喜欢吃青草。Okay, yang ini 星期日鸡米，星期日鸡米。OK， 星期日我请小鸡吃白米。星期日我请小鸡吃白米。Hari Ahad saya belanja ayam kecil makan beras putih。星期日我请小鸡吃白米。OK， ini 7点。7点 yang ini bulatkan. 再见，再见 yang ini bulatkan. 前面，前面 yang ini. 今年，今年 yang ini. Okey, itu saja untuk hari ini. Sekian, 谢谢大家。